sudah nah. Nah. Sulau, sulau. Jadi pergulak. Pergulak Radia. Kita di kopi. Pizza. Sini. Pizza. Pizza. Mama saya fish. Korban fish. No picture. Take a smile. Kani, kani saya picturean. Kau pegun ni. Kau bukti nak pegun aku ni mau. Tiki pangukas. Nah, nah, oh, tiki. Nah, ya lah. Saya main gelutuk ni dia. Oi, talung. Eggplant. Di sini. Wow. Fish. Minuto, minuto, pa, kain pa rin.